Didik TV KPM. Terima kasih kepada murid-murid cemerlang yang sedang menonton Didik TV KPM untuk slot sukses SPM pada hari ini mata pelajaran kita pengajian kejuruteraan awam tingkatan 5. Ha ini untuk murid-murid sekolah teknik ni dan topik kita pada hari ini ialah sistem penyaliran kumbahan domestik dan bersama dengan Cikgu Shukri sekarang ini kita nak tahu lebih lanjut berkenaan dengan proses kumbahan domestik tu bagaimana? Ha, tak apa, ya. Cikgu Syukri akan ajar kita. Silakan Cikgu. Okay, ya, terima kasih sekali lagi, Din. Lama. Um, kita sambung. Tadi kita perkenalan dia. Sekarang hmm. kita pergi kepada uh, catak alih ya. Sistem Penyelan Komen Domestik. Cuba kita tengok. Ini adalah kita punya isteri pelajaran hari ini. Kita akan memulai daripada lekapan sanitary. Dalam nah, masa ini kita panggil sebagai sanitary fitting. ya? Okay. Kita pergi kepada pipe lekapan ataupun public silver. Ini, eh, sorry, minta maaf uh, discharge pipe. Lepas kita pergi kepada pipe saleh, uh, drainage pipe. Kita pergi kepada pemuntung awam, public silver. Dan last sekali kita pergi kepada loji rawatan kumbahan. Iaitu ya. uh, dipanggil sebagai sewage, uh, apa nama, uh, loji rawatan kumbahan, um, lupa saya pun. Uh, sewage, uh sewage statement plan. ya? Okay. Uh, bahasa Inggeris. Jadi Baik. kita akan buat untuk catat alih sistem yang ini, secara set ni lah, secara hmm. empat step ni kita tengok. Satu persatu ya. Hmm. Okay, Okey, kita tengok yang pertama kita ada lekapan najis saja itu tandas eh. Ha, yang pertama ada daripada sanitary fitting ni ada tandas cangkung. Tandas duduk dan juga bidet. Ramai orang tak tahu bidet ni apa. Tandas yang teknologi tinggi lah. ya. dia ya, kerana dia boleh basuh sendiri. Dia ada automatik ke? Automatik tu. Ha, Salah ni automatic automatic itu. <laughs> itu. Sebab orang nak cakap tu ada orang agak sensitif sikit. Okay. Tapi kita kena fahamlah lah. Sebab kita civil kan? Uh. Okey, najis yang kedua adalah urinal. Ha, ini yang bukan yang kasar lah, ya, yang kecil sikit kan. Mm -hmm. Kita ada jenis papa, jenis kandang, jenis mangkuk. Jenis ini hanya orang lelaki yang tahu. Betul. Kalau, orang eh. <laughs> perempuan tahu, maksud dia pernah masuk tanah lelaki lah tu. <laughs> Harap tak lah. Cuma belajar kan. Okey, dah kepala yang sisa. Ini ha? waste water, kita ada singki dapur, besin uh, basuh, tap mandi dan juga dulang, dulang pancuran. Ya? Okey, itu adalah uh, sanitary fitting ataupun lekapan sanitary. Kita pergi kepada langkah yang kedua iaitu pipe lekapan. Dimaksudnya daripada sanitary fitting kita akan masuk ke dalam pakai lekapan. Kita punya kumbahan tadi. Kita ada tiga sistem. Sistem pertama kita namakan sistem satu pipe. Sistem dua pipe dan juga sistem pipe tumpu. Mari kita tengok sistem, -sistem ni. Pakai lekapan ni ada di dinding, dinding rumah tau. Dia bukan yang tertanam. Ya. Kita, kita boleh lihat dengan mata kita lah. Okey, pakai lekapan bagi sistem satu pipe ni. Hanya menggunakan satu pipe yang bersambung dengan lekapan sanitary. Melalui pakai cabang. Jadi pek tumbuh bolong dipasang secara menegak pada paik najis dan air sisa bagi melepaskan udara termampat. Jadi paik tumbuh bolong disambungkan kepada lekapan sanitari dengan menggunakan paik cabang bolong. Ha, sebab cabang bolong tu satu paik yang istimewa. Lah. Kita akan gunakan kepada aa, beberapa lekapan sanitari yang banyak. Contohnya kita tengok besi basuh kan? Kan ada banyak hmm. besi basuh tu. Ha, tetapi kita satu yang paik. Ha, dia ada satu, satu contoh lagi nanti kita tengok paik tumpu. Sistem lain. Okey, ini sistem satu paik. Sistem dua paik, kita akan alihkan najis dan air secara paksingan. Ha, menggunakan dua paip, iaitu paip najis dan air disambung kepada lekapan najis, mana ada paip sisa disambung kepada lekapan air secara paksingan. Kedua-dua paip bersambung dengan paip bolong bagi melepaskan udara termampat. Okay? Ha, sistem dua paip. Ya? Okey, tumpu. Ha, Kalau tengok sistem paip tumpu, nampak macam sistem satu paip. Tapi dia ada perbezaan ha. dia. Kan? Perbezaan dia, tiba -tiba tengok. Satu lekapan sanitari kepada satu pipe. Tadi kita ada banyak sinki kan? Di situ sinki itu, sinki tu banyak panjang, share hmm. sekali kan? Ha, itu sistem satu pipe. Pipe tumpu, jangan satu sanitary, satu pipe. Terus kepada pipe bolong. Ataupun pipe tumpu yang jenis air Jelas ya? Okey, kita teruskan kepada pipe salih. Ha, pipe salih ini adalah pipe yang berada di dalam bumi. Ya. Bersambung dengan pipe pelakapan. Ha, jadi pipe salih ini dia agak unik sikit Berada dalam tanah. Kita kena uh, buat dengan baiklah. Ya. Baik dalam ni? biasanya kalau kita kalau kita pasang dengan tak betul pun, kita akan nampak lah kebocoran berlaku. Senanglah kita nak buat kerja-kerja uh -huh. repair itu. kan? Tapi kalau pek salih, kalau kita pasang silap, dia akan uh, bocor di dalam tanah. Lah. Dia uh -huh. agak sukar untuk kita kesan. Jadi PSL, kita ada tiga sistem juga. Sistem baksingan, sistem gabungan dan sistem baksingan, baksingan separa. Okey, sistem baksingan. Kita ada uh, sistem dua pipe. Ha? Huh? Pak salih secara basingan. Cuba kita tengok gambar, gambar rajah tu. Pak Saleh air permukaan dan juga Pak salih najis dan air sisa. Maksud dia najis dan air sisa dia alihkan secara basinganlah berbanding dengan Pak salih air permukaan. Jadi apa dia Pak salih air permukaan ni? Pak air hujan. Nampak dekat rumah tu kita ada pak hujan kan? Hmm. Masuk ke dalam dia kita hantar terus ke sungai atau laut. Maksud dia pak pak hujan ni dia tak pergi kepada uh, paik Pak Saleh Najis lah, saya campur. Pakcik Najib akan kita hantar kepada pemotong awam. Tak asing asing-asingan dia. Itu nama sistem berasingan ya, untuk Pak sali Di dalam bumi, ya, dia tak nampak. Dan juga kita ada Pak sali secara sistem gabungan. Ya. Sistem gabungan ni maksud dia, Air Hujan ke, Pak Najib Air Sisa ke, sekali. Pergi kepada pemotong awam. Boleh, Din? Boleh. Asasnya apa jadi kena pergi sekali? bercampur-campur uh, je. Ah, bercampur-campur tenggelam lah roji rawatan kembahan. itu. Tapi dia tak tenggelam sangat Cuma dia macam hampir-hampir tenggelam lah. Banyak sangat ha, Jadi kita boleh nampak kan Yang paling sesuai itu kita buat sistem Basingan lah. Uh. Ha, tak apa lah itu pulang mereka kita lah Tapi biasanya kita guna sistem gabungan lah jimat sikit okay. Tak banyak pakai baik Betul Okey sistem basingan dengan separah Yang ni lagi lagi agak unik Dia macam sistem basingan tapi dia separa. Maksud dia mana-mana sistem yang dekat Akan pergi kepada tempat yang hapi. Pak Saleh tu. Cepat tengok Pak Saleh kapan tu. Pak kapan Pak hujan di bahagian belakang tu. Dia tak pergi kepada Pak Air hujan. Yang yang ke sungai tu dia pergi kepada a uh, Pak air pembukaan. Ini eh, Pak Saleh Najis tak sisa. Maksud dia ada juga tercampur sekali kan. Hmm. Ha, sebab dia dekat. Oh, mana yang dekat tu dia Ah, ha, mana dekat dia Oh, pi tu. Jimat <laughs> juga. jimat juga ni. Eh. Ha, jimat juga. Tapi nampak sangat panik pun nak jimat tu. <laughs> ha, tapi tak apa. Ada sistem lah. Sistem basingan separa. Okey. Ha, Okey. Tapi balik pada asas, yang paling penting kita tak boleh hantar kumbahan ke dalam pipe yang pergi ke sungai. Ah, ha. Basic dia. Ha, kalau air hujan pergi ke dalam pembentuk awam, tak apa. Ah, ha, tapi kalau kita hantar pipe Najib Nasisa ...atau kumbahan ke dalam so, pipe yang, eh? yang ke sungai, ah ha, satu kesilapan. Lah, eh. ha, satu cemar. Kita tak dibenarkan sistem tu. -hmm. Uh -huh. Okey, kita tengok prinsip pemasangan pek salih. Okey, persoalan pertama. Tapi saya tak tanya pada pelajar, lah. saya tanya pada pada host lah. Oh. Pada Din. Saya Kami pernah belajar kan? Ha. Agak-agak kenapa paip salih kena ada prinsip? Hush. Ha, suspend tu. <laughs> ha, tapi kalau tak dapat jawab, tak apa. Kita ada kita ada pakar-pakar cemerlang tolong, di bahagian tolong, belakang. Tolong murid-murid empat orang. <laughs> Abang dah 30 tahun dah. Tinggalkan <laughs> kelas ni. ha. <laughs> Macam mana? nak tolong siapa tu Din? Saya nak minta tolong dekat. Okey tadi ada dua kenapa orang yang dah jawab. Kenapa Saya, saya rasa Miza. Miza boleh tolong saya. Kenapa kena ada prinsip dalam pemasangan pipe sale? Kenapa kena ada prinsip? Haa. Sebab uh, kalau pemasangan pipe sale ni. Dia pipe yang kita tak nampak. Dia ada ha. dalam tanah. Kalau part lekapan, kita boleh nampak kerosakan yang dialami. Haa, pandai. Ha, itu saya nak jawab tadi. Saya oh. so, biji jawapan pandai saya. Pandai, pandai mengelak. <laughs> <laughs> tak apa, tak apa. Betul, betul. Kita terima jawapan dia. Betul, part tadi kita akan tanam. Kita tak nampak, kita kena ada prinsip. Mm -hmm. Okey, apa ke prinsip yang pertama? Kita pergi mana pula? Siapa yang hebat prinsip? Tahu semua lah kelima-lima prinsip tu. Okey. Oh, okay. iman. iman jawab. Bagus Iman. Silakan. Apa prinsip, prinsip dia yang lima dekat? pertama, Ah, uh, quality pipe kena kualiti bahan yang tahan. Okay. Ya, betul bagus. Oh, dia, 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 dia sempat bagi penerangan lagi. Teruskan. Oh. Hebat tu. Okey, pasal yang kedua, ah, uh, pipe tersebut perlulah uh, kedap air. Ha, nah, saya dah bocor kan tu. No? Uh. Ha. <laughs> so kalau air masuk, dia takkan dia takkan keluar dan dia takkan masuk daripada permukaan luar. Ya, betul. Hmm. Bagus. Siap penerangan je Ah, ha, siap penerangan. Okey, seterusnya Iman. Okey, seterusnya ialah kecerunan. Ha, untuk ha, mengalirkan kumbahan tersebut. Mhm. Mm ya. Yeah. Okey, ah uh, yang keempat pula peng ah ah, ya. betul. untuk dari bocor tu. Hmm. <laughs> ha. Bocorkan dia. Ha. <laughs> Iman tadi okay, dah orang ni tadi. Seluruh sangat ni. <laughs> tak apa Iman, jawapan betul semua tu Iman. Yang kelima, yang terakhir. Okey, uh, yang kelima, part tersebut perlulah lurus. Kalau uh, tak lurus, kelurusan macam ni, mana nak alih dengan kesan. Okey, jadi cikgu, cikgu elaborate sikit lah. Hmm. Kualiti pad ni maksudnya kualiti bahan lah. Mesti kena yang terbaik lah untuk kita nak tanam supaya hmm. dia tak rosak. Yang kedua, kedap air maksudnya air daripada luar tak boleh masuk, air daripada dalam tak boleh keluar. Okay. Ha, tidak berlaku kepercuran lah. Yang ketiga, kecurunan, gradient. Ha, kita mengalirkan kumbahan menggunakan uh, graviti ya. Jadi graviti ini dia mesti kena bergerak sendiri. Dia kena ada gradient lah. Dia kena ah. ada kecurunan. Kalau Tabu tak sanggup, eh, Ya. Yeah. Kalau tidak, kalau tak ada gradient, dia turun-turun, dia, dia, macam tak nak pergi mana lah pula. Ah, Sudah okay. So, undang, berkumpul. <laughs> tak ada persatuan-persatuan kumbahan. <laughs> habis. Okey, habis. Pengalir udara ini maksudnya kalau dia dah tersangkut, hmm? kita kena ada satu titik, tempat yang titik menjolok. Kita kena lepaskan udara, berlakunya ventilation. Okay. Supaya dia dapat bergerak. Dan last sekali, kelurusan. Maksudnya dia pasang pipe ini, dia kena lurus. Tak Kalau boleh. dia bengkok, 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 bengkok. Kona-kona kita punya kumahan. <laughs> Melekat merata. Okey. <laughs> senang kan? <laughs> oh, Okeylah, okay tu teruskan. Okey, Haji ni pak salih ada pak tanah liat. senangnya dia buat daripada tanah liat lah. Mm -hmm. Dia kuat tapi dia akan patah kalau itu tanah rendah. Kurang oh, daripada okay. 0. kurang daripada 1 meter. dalam bumi. Okey. Ah yang kedua dia mudah ah pak besi tuang pun kuat tetapi dia mudah berkarat. Yang ketiga kita ada pack PVC. Ha, yang ini dia dia kuat, dia tahan kakisan tetapi dia mudah lah kalau kita kena beban ya. genting uh, pack kacau yang keempat, ha, yang ini dia tak dia tidak tahan kepada pelarutlah. Petrol dan kimia dan lemak. Semua semua di dalam bumi. Yang kelima pack konkrit. Ha, pack ini pun kuat dan tahan asap juga tetapi dia mempunyai daya tahap kisaran yang tinggi. Ha, kuman akan terlekatlah. Ha, dia kena pack konkrit ni. Okey, seterusnya so kita pergi kepada ruang dan kebut pemeriksaan. Di dalam pek salin ini pun kita ada lurang nak kebuk pemeriksaan juga. Sebab uh, kita nak melihat kepada fungsi dia. Apa fungsi lurang nak kebuk pemeriksaan ini? Kita nak lakukan pemeriksaan. Hmm. Kalau itu susumat dan sebagainya, kita nak tengok dekat mana susu Kena ada lurang lah. Kalau pipe saja, dah tak tahu nak connect dekat mana pula. Ha, lepas itu, kedua kita kena ada, uh, kita kena buat ujian pipe dekat lurang ni. Dan ketiga, kita kena membersih dan menyelenggara. Last kali, kita buat dia sebab kita nak mengambil sampel air. Okey ke? Cuma cikgu, cikgu nak tanya. Ha, apa dia cikgu? Ha. Suspense. Tanya, tanya kan? dekat siapa? Tanya dekat murid-murid ke lurang, dekat host? Host takut dia. Saya dah tu. Ya. Nak tanya apa beza luaran dan kebuk pemeriksaan? Ha, ha, ini elok kita tanya dekat so, Hanis. Pandainya dia lepaskan diri. <laughs> Okey, Hanis. Luaran dia, dia, akan share dengan keluarga yang besar. Lepas tu, perbezaan dia dalam dalam luaran semestilah melebihi 1 meter. Kalau kebuk pemeriksaan, dia berada di kawasan perumahan yang rumah sebiji-sebiji, Oh. So, dalam dia tak boleh lebih daripada satu meter. Oh, hebat jawapan ni. Bagus, Anis. terperinci, perinci Dan, ye, Perinci. Dia seorang yang buka 07 tujuh ni. Oh. Ishi. Dia buka orang Pulau Pinang, dia semua Pulau Pinang. Okay. Hebat. hebat. Saya tengok tak ada anak-anak saya. Oh. Okey, kita boleh nampak di sini. Kita nampak dekat gambar rajah kan, yang bulat yeah. tu adalah main hole ataupun lurang. Yang empat segi tu adalah merupakan kebuk pemeriksaan. Biasa dalam rumah kita lah dia tak ah, dalam biasa satu, kita nampak ha, ni. Dia tak dalam satu meter je lebih kurang. Hmm. Tapi yang main hole kita kena pakai kena pakai tangga turun. Ha, ada pengumpulan kebuk-kebuk yang lain. Hmm. Okey. Kita ada lokasi pemasangan luran dan kebuk pemeriksaan. Kita ada lima. Kita ada dekat perubahan arah paip saling. Kita ada dekat persimpangan. Kita nak masuk dapat ni tak boleh buat bebas lah. Perubahan cerun paip saling. Kita ada perubahan saiz paip saling. Dan kita ada yang kelima. Pek saya terlalu panjang. Ha, lima ni. Jadi baik kita tengok dia punya uh, plan. Ha, plan kedudukan ni. Ya. Jadi dalam plan kedudukan ni kita boleh tengok. Kita ada contoh ni. Daripada kambil air kita ada simpang. Ha, tu, kita letak lurang dekat simpang pek saya tu. Lepas tu kita ada perubahan saiz pek. Oh, sorry, perubahan arah ya. Dekat dengan sebelah kanan atas tu. Dan yang ketiga kita ada kat sini lah. Ha, saya boleh lukis kan? Ha, satu sini ha, persimpangan. Ah, ha, yang kedua kita ada perubahan. Ni dekat tengah corner ni. Ah, ni, kenapa ada ni sebab dia terlalu panjang. Oh, untuk sambung kan. Nak sambung kita kena ada lurang kat situ. Ah. Sebab so, kalau berlakunya berlaku nya tersumbat dan sebagainya kita boleh cari. Mm -hmm. Kita oh sini tak tersumbat kita tahu dalam perjalanan ni ada dekat mana-mana. Kalau kita tak buat lurang, mana kita nak korek tu? Jauh kan. Ha, jauh sangat kita main teketek pula kan. Ah, ha. ha, jadi kita kena ada. Tapi untuk uh, kecurunan dan sebagainya tak dapat tak dapat tunjuk pada pada pandangan sisi. Kita dapat tunjuk tiga je. Baik, cikgu. Okey, seterusnya kumpulan kita bergerak lagi kepada pembentuk awam. Pembentuk awam ni maksud dia dia pergi ke uh, di tepi jalan lah. Uh, maksud dia berpek salih pergi ke pembentuk awam. Kita ada dua jenis sistem juga. Sistem bergabung dengan sistem berasingan. Ini uh, ni kumpulan ni dah bergabung dengan jiran-jiran kita semua <laughs> lah. Satu kampung Satu lah. Satu kampung lah dah pergi. <laughs> Okey, sistem bergabung ni senang je. Maksud dia di dalam tu lah kita ada uh, pek salih dan Di situ lah hmm. kita ada uh, apa nama pek salih air permukaan. Campur semua macam tadi lah. Hmm. Tenggelam juga logi jiran hutan <laughs> tu. Uh, tenggelam, tenggelam banyak. Tenggelam banyak. Jiran-jiran kampung semua. <laughs> Tapi sistem tu memang wujud dah zaman dululah. Sekarang ni okay. kita dapat sistem baksingan lah. Ha. Maksudnya kalau pakai salih air permukaan, dia pergi kepada uh, ...pembentung pembentuk awam yang mengalirkan air ke ke si, apa sungai atau laut terus. Tapi yang datang daripada pakai salih ...Naji tak Sisa, kita akan hantar ke pembentuk awam. Ada ke loji rotan kemahan. Ha. Maksudnya dia tak campur lah. Mm -hmm. Ha. Di loji kita pun tak susumbat. Ya. Ha. Ini sistem di dalam apa apa nama public server ataupun kita panggil pembentuk awam ah. Ha. Okey, selepasnya so, kita kumah kita pergi kepada rawatan kumahan. Ha. kita ada dua jenis rawatan kumahan. Pertama tangki septik, kedua logi rawatan kumahan. Okey. Yang pertama tangki septik ni kita ada uh, tangki septik ni biasanya kita guna untuk rumah-rumah pusat orang hmm. lah. ataupun satu atau dua rumah kampung kampung kecil. Okey. Jadi dalam tangki septik ni kita ada mesti tengok ni. Kita ha. ada influent air masuk dan di bawah ni kita ada enam cemar. Di atas ni kita ada kekam. Kekam ni sebenarnya daripada minyak-minyak, grease sebagainya yang kita buang. Jadi kumbang kita masuk, dia akan yang berat pergi ke bawah. Jadi nak cemar. Lepas tu air dia akan masuk ke dalam. Air dia ni akan masuk ke dalam kebuk sebelah. Dan keluar sebagai influen. Eh, sebagai effluent. Effluent ni dia akan pergi kepada uh, kawasan penyerapan air. Di dalam tanah lah. Mm -hmm. Jadi air tu dia akan berjalan pergi ke sungai. Ah. ah. maksudnya sungai tetap mendapat air yang bersih. Walaupun tak boleh minum lah. <laughs> Ini okay. tak kongsi dengan jiran eh? ni. Oh, tak kongsi. Tadi? Ini kosong rangan. Okey. Roji Raul Tunggu Mahan, ramai-ramai. Ha. Okay. Kumahan, ramai -ramai. <laughs> ha. Satu Kita tamat. ada banyak. Kita ada banyak jenis. Lah. Kita ada, ini kaedah dia. Kaedah sedang sisa. Kita ada logam udara. Kita ada cendak cemata aktif. Kita ada penyentuh biologi berputar. Kita ada lima. Empat. Tetapi kan, yang paling penting, uh, Roji Raul Tunggu ini boleh menerima banyak kumahan. Lah. Ha. Dia ada, ni ini ada merupakan rawatan berbentuk elogi. Okey. Di dalam semua sistem ni kita ada, uh, tadi kita sebut kaedah tau. Ini sistem. Sistem onsite ni maksudnya sistem di tapak. Jadi sistem onsite ada satu je, tangki septik. Okey. Uh, tadi tangki tu kaedah. Sistem dia onsite, di tapak. Tapi uh, tangki septik ni kebiasaannya dia dia akan apa dia dia akan melakunya pencemaran lah. Mm -hmm. Jadi kalau kita ada telaga kat kampung kita ada telaga kan. Uh. Dia akan tercemar. Okey. Lepas tu kita ada uh, tangki septik, Lepas uh, kita nak buat ni, kita nak pastikan telaga ni di tempat yang betul lah. Supaya tak berlakunya, kalau kita buat kat sini, kita tak berlakunya pencemaran lah. Dekat uh, sangat. Dekat, sangat, outside. Eh. Tapi kalau kita ada sistem, uh, lepas tu kita kena ada opsi tanah pecah Tapi daripada keluar daripada tangki septik, dia kena pergi kepada kawasan untuk kita uh, menjenihkan air. Okay. Untuk kita hantar kepada, air flow ni kita hantar ke sungai. Uh. Last kali kita ada sistem offside. Iaitu satu sistem di mana, Uh, semua roji rekomendasi akan hantar ke sini lah. Kemudian akan hantar ke kepada kepada roji rekomendasi kita pasti kaki sini dan kita hantar ke sungai. Oh kita panggil sistem offsite. Okey, hu banyak dah kita betul. tahu berkenaan dengan ha. proses ni, kumbahan domestik tu. Ni kita kalut din. Ha? banyak ilmu sampai kalut. <laughs> kalut dah ni. Banyak macam tapi kita belum berhenti lagi. Asal lagi kita sambung macam ya, tu. Ya, betul. Ha, kita nak berhenti rehat dulu. Ha, teruskan bersama kami murid-murid di Didik TV KPM. DD TV KPM